Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak sambung lagi dengan soalan matematik daripada silibus tingkatan 4, iaitu latih diri 97. Kita mulakan dengan soalan nombor 1, iaitu cari luas bagi setiap segitiga yang berikut. Jadi kita belajar dari yang 5 dulu. Luas segitiga ialah 1/2 darab tapak darab tinggi. Itu dengan syaratnya kita tahu tapak dan tingginya. Okey, dan tapak dan tinggi itu kalau kita segitiga bersudut tegak senanglah. Dan kalau segitiga yang dituliskan, dinyatakan dia punya tinggi itu pun boleh gunakan juga. Tapi kita akan berhadapan di sini dengan segitiga yang bukan bersudut tegak biasanya. Jadi bagaimana nak gunakan formula tersebut? Tak boleh guna formula yang biasa, kita akan gunakan formula luas segitiga ialah 1/2 AB sin C. Okey? Jadi macam nak gunakan itu. Tengok jari cikgu saja. Kamu perlukan mana-mana dua sisi dan sudut di tengah. Mana-mana dua sisi itu ialah A dan B. Sudut di tengah adalah nilai C. Okey, mari kita praktiskan untuk soalan nombor 1. Dalam kes ni kan dua sisi dan sudut yang berada di tengah antara dua sisi tersebut. Jadi luas untuk yang ini 1/2 darab 16.2 darab 18.4 darab sin 49. Dapat 1/2 darab 16.2 darab 18.4 darab sin 49, iaitu 112.48. Okey, kita nak buat apa? Kita ambil 4 desimal lah, senang. 4819. Kenapa? Tak ada sebab-sebab tertentu. Okey, kalau dia tak nyatakan, cikgu suka ambil banyak desimal. Okey, seterusnya B, kita ada juga dua sisi dan sudut di antara dua sisi tersebut. Jadi terus kita boleh kira 1/2 darab 7 darab 10 darab sin 125. Jadi 1/2 darab 7 darab 10 darab sin 125, iaitu 28.6703 sentimeter kuasa 2. Okey, tetapi untuk soalan C, kita tak ada maklumat yang diberikan. Jadi kita dah belajar sebelum-sebelum ni bagaimana penggunaan formula sin dan formula cos. Sin yang untuk menjadi sepanjang sisi dan sudut. Formula cos untuk mencari panjang sisi dan sudut. Tapi dalam keadaan maklumat yang diberikan tu berlainan. Dalam kes ini, kita perlukan dua sisi. Satu sisi dah ada dan kita perlukan salah satu sisi lagi. Okey, jadi apa yang cikgu akan buat di sini? Cikgu akan dapatkan sudut di sini dulu, iaitu menggunakan formula jumlah segitiga, jumlah sudut pedalaman dan 133 ialah 180 darjah. Jadi 180 tolak 60 dan tolak 35, kita dapat sudut di sini 85 darjah. Okey, sebenarnya kalau kamu nak terus guna formula sin yang ini sama dengan yang sini pun boleh juga. Tapi cikgu nak sebenarnya nak dapatkan sudut di sini atau panjang xy. Jadi kita kata xy, okey, formula sin apa dia? A per sin A sama dengan B per sin B. Jadi panjang XY per sin 85 sama dengan panjang mana? Panjang RXZ ni, iaitu 10 cm per sin 35. Jadi kita pindahkan sin 85 ke sini. Jadi sini tak adalah. Jadi kita dapatlah panjang XY. Jadi kita kata 10
bahagi sin 35 dan darabkan dengan sin 85 dan itulah jawapan bagi panjang XY iaitu 17.368 cm. Jadi luas untuk XYZ ialah 1/2 darab 10 darab 17.368. Okey, jadi cikgu dah ambil 10 dan 17.368. Jadi sudut yang kamu kena ambil sebagai sin C ialah sudut 60 darjah. Darab sin 60. Iaitu 75.2056 cm². Assalamualaikum dan selamat petang. Sekali lagi kita bertemu untuk discuss, untuk berbincang soalan, satu soalan daripada latih diri 99.7, soalan nombor 2. Dalam rajah di sebelah, luas segitiga LMN ialah 78.72 cm². Cari panjang LM. Jadi apa formula luas bagi segitiga tidak bentuk tegak? Ialah luas sama dengan 1/2 darab AB, A 1/2 AB darab sin C. Jadi disebabkan kita nak LM yang ini, jadi kita boleh gunakan luas ialah 78.72. Okey, sebelum itu, jadi apa yang kamu kena tahu ialah kita AB ni kita boleh ambil mana-mana dua sisi sekalipun yang kita nak. Tetapi dalam kes ini disebabkan sudut diberikan di sini, panjang di sini, kalau kita nak selesaikan dan kita nak ambil A dan B sebagai yang sini, kita tak tahu sudut. Jadi tak boleh selesai. Jadi kita kena terpaksa ambil AB ni sebagai 17 dan LM, dan sudut yang kita ambil sudut yang di sini. Okey? Sebab kalau kita nak ambil yang panjang sini dan sini, sudut yang kena kita tahu ialah sudut di N. Jadi di sini ialah 1/2 darab 17 darab LM darab sin 20. Okey? Sama dengan 17. Jadi di sini apa yang cikgu akan buat ialah 78.72 ini kita akan bahagi dengan jawapan bagi 1/2 darab 17 darab sin 20. Dapatlah LM. Okey, jadi di sini cikgu akan letak answer saja. Jadi panjang LM ialah banyak 78.72 itu bahagi dengan jawapan ini. Jadi untuk itu cikgu akan tekan 1/2 darab 17 darab sin 20 dapat 2.90717. Jadi untuk cikgu ambil kesemuanya, cikgu tak tekan apa-apa, terus cikgu akan tekan dari situ, dah cikgu tekan 78.72 bahagi answer ENS kat bawah ni. Okey, dan tekan sama dengan, so dapat panjang LM ialah 27.07. Okey, kalau kita nak berapa desibel? 79. Okey, di sini cikgu letakkan sebagai 4 tempat perpuluhan. Jadi kamu letaklah beberapa perpuluhan yang kamu suka dengan syarat tidak kurang daripada 2 tempat perpuluhan. Okey, ataupun kecuali dinyatakan pada soalan tersebut berapa tempat perpuluhan yang diminta. Okey? Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat berjumpa lagi. Kali ini cikgu nak tunjukkan bagaimana kamu boleh jawab latih diri 90.7 soalan nombor 3.
Rajah di sebelah menunjukkan segitiga BCD dan segitiga ABD. Cari luas segitiga ABD. Okey, jadi nak luas ABD yang ini, kita cuma ada maklumat 20 cm dan 10. Okey, jadi sini BD ni sebab panjang BC ialah 10, jadi sini pun 10 cm. Jadi kalau sudut di sini 5, jadi sini pun 55. Jadi kita boleh tahu di sini adalah 180 tolak 55. Kita akan dapat 125 di sini. Dan disebabkan kita ada 10 dan 20 di sini, kita boleh menggunakan sudut di sini kerana luas segitiga ialah 1.2 AB sin C. Jadi kita gunakan sahaja dalam kes ini 1.2, gunakan A sebagai 10 dan B sebagai 20. Dan sin C dengan syarat bila kamu dah gunakan 10 dan 20, sudut yang kamu kena gunakan ialah di situ. Okey, jadi nak tahu di situ tidak perlu gunakan apa-apa formula kecuali 180 tolak 125 dan tolak 24.18 darjah. Jadi sudut theta itu adalah berapa? 30.82 darjah. Jadi sini 30.82 darjah. Jadi 1.2 darab 10 darab 20, ini 200 dan 100, jadi 100 darab sin 30.82 darjah, iaitu 51.234 sentimeter kuasa 2. Ini untuk 3 tempat perpuluhan. Okey, jadi kalau untuk boleh 2 atau lebih pada 2, minimum 2. Okey, sama tu. Okey, seterusnya soalan nombor 4. Cari luas segitiga XYZ diberi X sama dengan 5.5 meter, Z sama dengan 7 meter dan sudut Y ialah 70 darjah 30 minit. Okey, jadi cikgu akan lukis dulu segitiga XYZ tu. Okey, XYZ. Jadi kalau kita lukis okay, X kepada Y. Okey, jadi kena anggapkan dulu . Okey, mana satu yang, jadi nilai X kecil itu berhadapan dengan sudut pada X. Okey, sudut X. Dan nilai Y berhadapan dengan sudut Y. Jadi macam mana kita nak bayangkan tu? Jadi cikgu lukis saja. Nanti kalau tak betul, kita betulkan semula. Okey, jadi katalah ini ialah panjang Z, iaitu 7 meter. Okey, jadi sudut Y ialah, sudut Y ada di sepanjang garisan ini. Okey, 70 darjah. 70 darjah tu cikgu anggapkan 70, okay, 90 macam ni. 70 tu mungkin sengit sikit lah. Okay, right. Dan kemudian ini adalah panjang Z. Jadi cikgu lukis saja penggambaran. Lepas tu bila tak betul, kita betulkan. Jadi X ialah 55, Z ialah 7, sudut Y ialah 70 darjah. Jadi sini sudut Y, itu sini ialah Y, sini ialah Y. Okey. Jadi kita dapat sini 70 darjah 30 minit. Okey, sebab sini adalah Z, panjang Z. Jadi sini adalah Z dan sini adalah X. Okey, dan sini adalah X kecil. Yang berhadapan dengan X besar adalah X kecil. Jadi Z berhadapan dengan Z kecil, Y berhadapan dengan Y kecil. Okey, jadi di mana X? Okey, kita diberikan X 5.5. Okey, jadi dah berdua lah. 7 meter. Di sini 5.5 meter. Jadi dia tanya cari luas segitiga
Dalam kes ini memang dah sempurna untuk kita gunakan 1.2 AB sin C, iaitu kita perlu tahu dua sisi yang ialah dalam segitiga mesti bersebelahan. Okey, apa yang pentingnya ada dua sisi dan sudut di tengah di antara dua sisi tersebut yang kita pilih. Okey, jadi untuk luas dia 1.2, darab 7, darab 5.5, darab sin 70 darjah 30 minit. Jadi 1.2 darab 7 darab 5.5 darab sin 70 darjah 30 minit, iaitu 18.1458. Ini unit dia apa? Meter. Okey, jadi meter per persegi. Okey. Alright, jadi itu saja untuk latihan diri 9.7. Jadi semoga kita boleh berjumpa lagi untuk latihan-latihan yang seterusnya. Assalamualaikum.